Assalamualaikum. Bertemu kembali di channel Lala TV. Pagi ni kita rak santai lagi. Rak santai pada pagi ni kita ada berapa biji ya? 2, 4, 5. Pagi ni kita ada 5 buah motor. Ada yang tengah lead sekarang ni, Harley di depan. Yang nombor 2 di belakang Harley tu Modernize Elegant. Di belakang saya ni motor apa tak nak tengok ni. Nampak macam klasik juga. Harley ke tak tahu. Yang belakang sekali skuter Vespa. Hari ni ride motor copok-copok. Tak kisahlah, yang penting motor. So hari ni kami 5 buah motor nak pergi ke Lostak cari gulai ikan di Kuala Kedah. So kebetulan hari ni free dan hari Ahad cuti macam biasa. Hari Isnin Raya Haji. So kebetulan masing-masing nak pergi rehat-rehat sat, apa nak pergi makan-makan sat. Lepas tu isu lusa dah kalut dah dengan anak raya. Lepas tu sibuk dengan program korbannya. Jadi pagi ni kita dapat lah ambil masa sikit santai dengan kawan-kawan. Ada 5 buah biji motor. Perjalanan pagi ni cuaca agak mendung sikit. Kalau kemarin tu di area Kedah ni panas terik sampai dengan pening. Pagi ni nampak macam mendung sikit. Sagi lagi tak tahu lah macam mana. Kalau kena hujan, kita mandi sajalah. Okey, kita tengok lagi perjalanan kita sampai dekat sana macam mana. Kita ride pun, saya dah hari ni banyak motor. Ada 5 buah motor. So kawan saya yang lead di depan yang buat heli tu, dia pun memang bawa relax je. So kami pun ikut follow dia. Speed average pun dalam 97 sorti. Tak tu lah. So Vespa lama hak yang old school dia belakang tu pun laju. Tengok lah dia belakang paling kecil tapi laju. Boleh 100 follow belakang relax kan. Dia pakai baju situ relax, pakai slipper seluar, pakai paket, layan je pun boleh, tak ada masalah. Kita bukan nak ikat bawah motor besar ke tak kan. Saya dah lah motor macam ni pun bukan buat laju pun. Buat macam ni okey lagi, boleh tengok kiri kanan, tengok pemandangan, best juga. Kalau ikut kiri laju ni tak ada nak lihat macam ni lah. Jadi kita buat relax je ni. Tadi masa sebelum sampai kat Sungai Petani tadi, kami ada 5 buah motor. Kemudian ada member seorang lagi tunggu dekat Sungai Petani Utara tadi. Ada sebiji lagi motor KTM Duke. So hari ni variety motor, macam-macam jenis ada. Nak menghala ke Alustang. Sebenarnya bila kita naik motor waktu jalan jam ni, kita duduk belah kiri ni sebenarnya bukanlah kata kita boleh speed paling laju pun. Masih lagi dalam keadaan yang berhati-hati. Kereta tengah banyak, kita duduk lorong kiri pun bawa lah 90. That means okey sikit lah. Banding kalau nak cepat, kalau kita naik kereta memang speed lagi slow daripada tu lah. Kalau jalan jam macam ni naik kereta, saya 40, 50, 60, lapang sikit macam ni lah. Tapi bila naik motor ni duduk lorong kiri, speed lebih kurang dalam 90, boleh pergi lagi lah. Kau cepat sikit lah naik motor ni. Tapi kena berhati-hati juga lorong kecemasan ni kan. Nak kata lorong motor sangat pun bukan juga. Sama-sama pakai-pakai guna jalan. Cuma motor ni dia boleh lah pergi lalu kot kiri sikit, rapat kiri sikit, daripada nak duduk di tengah-tengah jalan kereta tengah jam tu. So sebenarnya bawa motor ni tak kisah lah di jalan mana pun, hati-hati lah. Kita elok lah daripada kor-kor yang tak diingini berlaku. So masing-masing berkongsi jalan, motor besar ke motor kecil ke, kita hormat masing-masing. InsyaAllah selamat. Naik doa, tawakal. InsyaAllah mudah-mudahan Allah mudahkan urusan perjalanan. Kita singgah gurun sat. Mungkin ada pergi toilet isi minyak apa. Singgah sini dulu. Wow, gurun ni ramai. Yang nak balik van-van Thailand pun banyak ni.
yang mana kampung dekat Thailand ni. Ha, hari ni sempadan Kek Kuih Hitam ke mana ke. Ha, boleh lah hari ni. Dekat Beratok lah. Ni semua berkat balik, balik kampung, balik Patani Sabtu. So kita berehat seketika, berehat saat dekat gurun. Abang kita yang pakai Vespa ni, oh, layan. Tengok, saya speed 108. Dia duduk depan saya, relax ya, cool ya. Oh, layan lah abang ni. Depan Vespa tu Duke 390. Seronoknya bila konvoi ni, bila kita bawa, kita tak ada lah kita rushing yang nak laju bagai. Tapi ikut grup lah kalau kita pilih nak konvoi. Kalau grup kita tu semua betul sama macam kita. Kalau yang leader tu dia laju, paling semua pekat kena naik syekh lah. Memang pekat laju lah. Bila di depan kita tu macam ni, campak berbagai motor, depan kita slow, kita pun semua layak relax, cool. 90, 90 sebenarnya. Inilah cruising yang paling best untuk kita nak main konvoi. Yang penting kita sampai kat destinasi dengan selamat, naik motor dengan tenang, tengok pemandangan. Itu sebenarnya yang kita nak bila kita naik motor ni kan. Tapi kalau kita ada kerja tu leng lah. Ada kerja, tak ada lah nak slow-slow, nak ligan masa bagai kan. Macam saya ni beli motor ni lebih kepada nak rehat 7 minggu sambil naik santai, relax. So sebab itulah saya pun sekat ni grup-grup konvoi semuanya jenis layan, relax lah, tak ada nak laju pun. Kalau saya dengan member saya yang naik heli tu, kami dorang mungkinlah laju sikit 1-2, 1-3, lepas tu turun balik 1-2. Tak biasa lagi lah kami konvoi sampai 1-4, 1-5. Kalau kami dua je pun, saya dekat 1-3, 1-2, dia pun heli, bawa laju mana best. Heli bawa relax, cruising 110, 120. Kalau jenis macam Ayan 883 tu kan, angin pun kuat. Kalau jenis heli yang macam road glide, straight glide, nah tu lain lah. Yang tu memang depo pun laju kuat tu punya. Dengan cuaca apa ni, kalau panas tu bergantung juga. Kalau kita ride macam ni slow, kata panas lah pun, saya sakit ni bawa 90 pun okey, enjin taklah terlampau panas, relax je enjin. Pak dapok tak ada rasa bahang pun semua okey. Baru satu lagi, jaket saya hari tu dah tukar daripada jaket Isaac 2 yang waterproof tu. Bawa macam ni pun memang panas lah, dia berkuat walaupun buka lubang angin. Tapi bila tukar pakai jaket Tai Chi yang ada mesh banyak ni, saya bawa laju ke, pelan ke, dia angin alhamdulillah memang best lah. Sebab fully mesh, ada sikit-sikit saja yang dia tutup tu, dan ada padding semua. Boleh tengok dekat Rahsia punya YouTube, saya dah buat pasal review baju ni. Dan alhamdulillah dia punya ventilation dia memang terbaik. Pakai baju cotton ke, pakai baju jersey ke, tak ingat. Bila ride yang macam ni pun saya memang selesa, seronok ride. Satu lagi baju ni, tak tahulah baju ke ataupun mesh ke, jenis baju saya tak pasti. Tapi apa yang bezanya, bila saya pakai baju yang macam ni, yang mesh macam ni, so bila saya buat laju pun dia tak ada lah tolak saya ke belakang. Dia macam potong angin elok je. Saya pernah lah tu pakai baju yang baru ni kan, saya try bawa 1-2, 1-3, apa ni, dia tak ada rasa macam tarik ke belakang. Dia memang sedap je, boleh pergi lagi kan. Cuma saya tak apa nak panik dia laju kan. Dia potong angin cantik. Kalau baju yang waterproof tu, saya nak buat laju sangat pun tak boleh. 1-2 tu pun dah rasa macam boleh jenuh lawan angin. Waterproof yang ni okey alhamdulillah. Selesa ride pun okey, best. Berhenti pun tak ada lah rasa berkuak, berpeluh lagi. Kalau dulu kau, ya Allah, bila berhenti tu berkuak.
Even dah buka dia punya lubang pun bersih lagi. Apa ni buka. Jadi okey, alhamdulillah. So kepada yang ride tu, kena jaket tu kena pilih yang sesuai juga lah. Jadi kalau yang memang pergi kerja balik hujan panas tu, beli yang waterproof adalah ada punya kegunaan lah. Macam saya ni, jenis nak ride pun tengok cuaca, tak hujan baru nak ride, baik saya beli yang mesh. Pompon saya beli waterproof pakai. Kalau sekali-sekala kena jerih hujan tu biasa lah, hadap je lah kan. Ni kami pun semua ni nak keluar 6 biji 6 buah motor ni pun, 6 buah motor nak keluar pun semua pakai tengok cuaca tu, okey pun nak keluar. Tapi kalau kata kena hujan juga tadi, layan dah kan. Sekejap lagi dalam pukul 9:30 masa sampai kot. Tapi makan gulai ikan ni masai. Semangat semua makan gulai ikan. Sebenarnya gulai ikan tu satu tujuan je. Yang terlik tu sebenarnya nak pakai nak keluar ride macam ni. Bila lagi kan dalam ni semuanya, kami ke 6-6 buah motor ni semuanya kerja di satu tempat yang sama, cuma department yang beza-beza. Kawan saya yang bawa heli tu, dia dah set siapa yang nak pergi ride, dia tolong ajak-ajak main keluih-keluih orang panggil, main bahasa Kedah kata keluih. Orang kata main ajak, jom pergi makan gulai ikan kan. Pergi mana, rusak, ok on. Saya pun on. Ni pun macam biasa lah, hari Sabtu kan. Hari pagi ni boleh lah keluar dulu. Tak lagi mau tengah hari, kena ada kat rumah lah. Pasal apa, plan siap dulu di rumah dulu. Nak kena bawa anak bini pergi jalan pulak lagi. Hari pagi dia tahu, okey abang pergi ride, balik sekali lagi bawa kami pulak. Okey lah kan. Ada tu hari balik kena sidai baju, balik kena basuh baju. Macam tu lah, dah nikah, ride-ride juga tengah jawab kena buat. Okey, dah sampai Plaza Tol Alostar Selatan. Tol Alostar Selatan ni dia antara yang paling senang sikit lah nak pergi ke Kuala Kedah bandingkan Tol Alostar Utara. Jauh sikit, kena lalu kot Pekan. Ini kita turun, ada simpang lagi, simpang jalan Kuala Kedah. So dekat sikit kalau dekat sini. Alhamdulillah sampai sini lah. Batur Alostar Selatan. Dulu tak ada ni batu-batu ni, sekarang ni ada. Mungkin nak elakkan motor daripada cross terus kot. Okay, saya di depan untuk nak ke gulai ikan. Kuala Kedah, simpang 4 Kuala Kedah. Sini sebenarnya kalau nak pi, dia punya mark dia dekat Masjid Aman ni lah. Ke pelabuhan Kuala Kedah, naik feri pun sini lah. Masjid Aman, cantik lah masjid ni. Lalu ikut satu jambatan. Okey, lintas jambatan ni. Yang ni panggil jambatan Tok Pasai rasanya. Betul. Jambatan Tok Pasai, Sungai Kedah.
lintas saja jambatan ni, seberang sana tu lah tempat dia. So ini dia pemandangan di atas jambatan Tok Pasai. Kat sana tu feri Kuala Kedah nak pergi ke Langkawi. Pemandangan sini buk-buk nelayan. So kita nak pergi ke seberang kota, Museum Kota Kuala Kedah. Okay. Kak Yang gulai ikan temenung. Harap-harap tak ramai lah kat Kak Yang. Mau ramai tak pergi, kita tengok lah kedai mana yang ada. Kat sini ada ketam nipah, ada claypot. Kalau nak makan claypot ke kanan ni, sini kebanyakannya ikan fresh lah. Ini rasanya macam ramai kat ni, pakat keluar membeli belah orang dia lestak ni kan. Beli makanan pagi, beli persiapan nak raya bagai. Kita tengok lagi keadaan macam mana, ada tempat parking kat lagi lah. Sebenarnya ada tempat parking tepi jalan lah ni. Ui, ni pun best. Ni jambatan baru siap. Kita tengok sini boleh parking tak. Parking kat sini terus lagi senang. Parking kat sini lah paling cantik. Selesa sikit nak parking. Kedai sedap pun buka. Ada apa melenggang. Kuih-kuih. Kita nak main makan kat kedai Kak Yang. Boleh temenung ikan bawal. Apa ni? Sotong janggut. Telur sotong. Siput buluh. Oh. Banyak. Dia kalau kita pergi beli dekat sana pun boleh. Buat main sini so Kak Yang masak. So kita cari tempat dulu. Assalamualaikum. Kulut sampai dah? Kulut sampai dah, bang. Yang buat-buat awal tu saya depan 5 langit. Bagi 5. Haa, 5 baik. Ramai kat Yang gulai ikan temenung. Ani. Alhamdulillah selesai makan. Kena gulai ikan fresh tadi. Huh, lega. Breakfast kena gulai ikan pagi-pagi. Terbaik lah. So, ini kita nak balik. Balik ikut jalan bawah. Balik Kulim, ikut jalan bawah. Santai jalan bawah. Naik highway pun kereta banyak, tak ada nak laju pun. So, kita ikut jalan bawah tu halalang. Alhamdulillah. Sengkok lah perut ni. Kena pula dengan teh hijau susu pula. Allah kenyang. Jalan penuh hari Minggu. Pakai membeli belah sebab nak hari raya. Kebetulan sampai tadi orang pun tak ramai. Lepas-lepas duduk je penuh terus kedai.
Alhamdulillah rezeki kami 6 orang. Kalau tidak pergi kena tunggu dah. Berjalan, berjalan. Okey. Dekat sini pun banyak orang ni duduk jual ikan kekenan ni. Haa, ni pun banyak orang. Sini pun ada lagi. Tadi kat dengan JT tadi lagi nampak menarik. Banyak sikit. Tadi beli pula apa, pulut sambai. Sampai lestak ni beli pulut sambai. Pulut sambai Kedah memang terbaik lah. Dia punya pulut tu, oh, best. Okay, sekarang on the way balik ke Kulim. Kami buat keputusan semua sekali balik ikut jalan bawah lah. Sebab dah jalan highway pun tak boleh nak buat laju. Dengan jam kereta pun banyak, lalang dah tak boleh buat laju tu. Kita ikut jalan bawah tu, eh. Santai jalan bawah pun best kat ni. Sekali kalau jumpa dekat mana-mana kedai yang best-best, kok-kok rasa nak singgah minum ke, ada ais kacang apa ni, ais kacang salji ke kan, yang famous dekat simpang Pak Kangkung tu, boleh lah singgah-singgah. Tu pun kalau darat nak isi lah ya. Tadi pun kena dengan gula ikan pun tak turun lagi ni. Tak tahulah lagi duduk naik motor tontok-tontok lagi. Boleh rekod nak minum kan. So balik jalan bawah, tak boleh nak laju, kereta banyak juga. Santai je. So kereta bawah ni, jalan bawah. So kalau ikut jalan bawah ni kena hati-hati sikit. Simpang-simpang kereta keluar. Boleh nampak selamat pun kita potong, tak boleh kita bawa biasa je. Okey, kita layan. Tengok cuaca tadi nampak macam redup. Lah, cerah elok. Panas. Alhamdulillah. Pukul 10.47 di belah Kulim ataupun Sungai Dua Pening ni, tak tahu lagi cuaca macam mana. Tadi mai duk redup, harap ni okey ya. Cumanya bila ikut jalan bawah ni, kita ikut konvoi, geng-geng belakang terlekat dekat traffic light ni, kita slow-slow sikit lah. Tambah pula jenis kita pula tak beritahu dekat mana nak berhenti lagi. So kita pelan-pelan tunggu kawan-kawan macam ni lah. Slow sikit bawa. Jalan bawah nak mahu santai kan. So tengok kepa pun main. Oh, kita laju balik. Dia kena hati-hati dekat simpang-simpang yang mana duk keluar tepi-tepi ni. Bawa 60-70. Okey lah. Pada duk atas highway terus serabut kereta banyak. Lepas tu mai pun sekadar just nak mai makan je. Tak apa kalau slow pun. Ni jalan nak menghala ke Gurun. Ini dia kompleks PAS, Markas Induk. Oh, cantik. Okey, tadi nak pi kedai aiskrim salji, tak buka pula kedai aiskrim salji. So sekarang ni kita ubah pi ke kedai Ustaz Firdaus Imam Masjid Mahabuk Sungai Tani, Masjid Bushor. Dia buka kedai makan nasi Arab, kedai restoran dua suap. So pergi minum kedai dia. Lepas tu masing-masing pakai balik destinasi masing-masing lah. So nanti minum sat. Perjalanan dia dengan Gurun agak sungai tani, nak kata jauh pun dalam 20 minit dah kot ikut jalan bawah ni. So insyaAllah kita pergi ke kedai sana pula, restoran dua suap.
Ha, dekat sini ni ada jagung Tok Wan ni. Tu jagung Tok Wan famous. Saya makan dah tu. Ha, makan sekali lah. Lepas tu tak makan dah. Sebab memang berlemak, memang manis betul eh. Siapa suka jenis macam tu boleh lah. Saya try lah tu sekali. Ada tak silap, ada lada hitam pun ada. Ha, black pepper kot. Lepas tu dia ada cheese. Saya try lah tu, pakai beli, pakai rasa lah. Taklah makan orang satu. Tapi memang huh, kena atau pekat melekat. Jagung Tok Wan gurun. Siapa yang nak rasa boleh ramai. Tapi boleh katakan kedai dia tu setiap minggu orang lalu memang penuh lah ke singgah. Boleh try. Kawasan dia kat Gurun, Jagung Tok Wan. Okay, kita dah sampai Aman Jaya. Kedai Ustaz Firdaus tu lepas daripada sini lah. Kena ikut jalan ni dulu. Kedai Ustaz Firdaus tu traffic light ni, depan tu ada Starbucks. Sebelah dengan restabak tu maksudnya kedai dia. Okay, masuk kat sini. Kedai dia dekat dengan tepi Starbucks pasalnya. Terpusing. Haa, betul kedai dia. Dua suap. Kedai Ustaz Firdaus Firabib Imam Haji Bushra, Sungai Petani. Ini dia restoran dua suap. Harap-harap buka. Alhamdulillah buka. Tinggal ke Sungai Petani, minum-minum. So sekarang perjalanan ikut belah jalan bawah. Kalau ikut sini ni jalan Sidam lah. Balik ke Kulim ikut jalan bawah ni. Selesai perjalanan hari ni. InsyaAllah jumpa lagi pada video yang akan datang. Jangan lupa subscribe dan juga share video ni. Dan juga kalau ada apa sebarang komen, boleh sama-sama komen kat bawah. Jumpa lagi pada video akan datang. Assalamualaikum.